tuan-tuan, dekat tangan saya ni ada 10 gram emas public gold. Dengan 10 gram emas public gold ini, apa yang tuan-tuan dapat? Jom saya nak share video ni. Tuan-tuan wajib tengok video ni sampai habis. Sebelum tu, jangan lupa follow TikTok saya, share video ni dan jangan lupa save video ni kalau tak tuan-tuan rugi. Yang pertama, dana perkahwinan. Dana perkahwinan ni tuan-tuan, tuan-tuan kumpul sampai 10 keping dan tuan-tuan boleh buat majlis perkahwinan nanti tanpa berhutang. Best kan? Yang kedua, iaitu tuan-tuan kumpul sampai 11 keping. Tuan-tuan boleh guna ia sebagai dana ataupun bayaran deposit rumah. So, tuan-tuan ada cita-cita nak beli rumah, tuan-tuan kumpul sampai 11 keping, tuan-tuan boleh buat bayaran deposit rumah yang berharga RM300,000 ke atas. Yang ketiga tuan-tuan, iaitu dana kecemasan. So, dana kecemasan ni tuan-tuan, tuan-tuan kumpul sampai 15 keping, tuan-tuan boleh dijadikan ia sebagai dana kecemasan cukup satu keluarga. Yang keempat tuan-tuan, iaitu dana pendidikan. Iaitu nanti anak nak sambung belajar, tuan-tuan simpan 15 keping untuk dana pendidikan anak-anak. So, nanti tak perlu risau untuk pinjaman ataupun berhutang. Yang terakhir tuan-tuan, iaitu dana persaraan. Dana persaraan ini, tuan-tuan kumpul sampai 65 keping dan tuan-tuan boleh bersara dengan tenang. Dapat sesuatu? InsyaAllah, kepada tuan-tuan yang nak menyimpan emas, ada cita-cita nak bermula menyimpan emas, tekan link di bio, saya akan beri panduan ataupun saya akan bantu tuan-tuan secara percuma. InsyaAllah, jom kita sama-sama menyimpan demi masa depan kita. InsyaAllah.